sampaikan salam. Ni betul ke Nalidia yang nenek suruh Aiman cari tu? Gini, kenapa sekarang dah jadi macam anak gajah? PA tu pembantu pribadi tau. Skop kerja dia ialah jaga awak. Tak perlu ijazah, tak perlu sijil. Jadi tuan ni bakal suami Nalidia? Ya. Yeah. Tempat tu memang jahat kan? Hati busuk, tak sedar diri. Bawa bala je dia tu.